Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Nama saya Tanishan. Alat seni muzik yang saya akan terangkan ialah gambus. Gambus ialah sejenis lut beleher pendek yang berasal dari Yemen. Kedatangan pedagang-pedagang Arab pada zaman Kesultanan Melayu Melaka telah membawa budaya mereka lalu memperkenalkan gambus kepada masyarakat di tanah Melayu. Badannya membujur bulat seakan-akan labu air dengan belakangnya melengkung. Ia terdapat tiga hingga dua belas tali nilon yang dipetik menggunakan spectrum seperti gitar. Walau bagaimanapun, tidak seperti gitar, gambus tidak mempunyai fret. Alat muzik ini direka dengan seni yang amat halus dan diukir dengan teliti. Uniknya, gambus dihasilkan dengan campuran pelbagai jenis kayu. Ia menghasilkan bunyi seakan-akan bunyi kecapi. Di dalam kazana muzik Melayu, orang pada umumnya mengenai dua jenis gambus. Pertama, gambus oud yang biasa terdapat dalam muzik-muzik timur tengah. Kedua, gambus selodang. Bentuknya mirip oud juga dan muncul di alam Melayu sebagai hasil interaksi dengan budaya timur tengah. Gambus juga popular di negara-negara Asia Tenggara seperti Malaysia, Brunei dan Indonesia. Alat muzik ini digunakan dalam permainan gazau atau tarian zapin dan untuk mengiringi nyanyian serta tarian andai-andai oleh orang Brunei di Sabah. Selamat sejahtera. Nama saya Lim Yen Shiu. Alatan muzik seterusnya yang saya akan menerangkan ialah rebab. Rebab merupakan sejenis alat muzik bertali dalam tradisional Melayu. Tanah Melayu terdapat rebab manakala di China adalah Erhu. Rebab telah dikatakan sebagai alatan muzik pertama yang menggunakan prinsip gesekan tali dengan menggunakan alat seperti busuk. Pada muka rebab di penjuru kiri, terdapat satu lubang seluas satu inci dan ditutup dengan penutup yang dinamakan susu. Fungsinya adalah untuk menimbangkan udara dalam dan luar. Pemain rebab yang dikenali sebagai Tok Minduk duduk bersila di lantai dan meletakkan rebab berdiri di depan pemain. Rebab digesek dengan busur dan kedegangan tali busur dikawal dengan menggunakan jari. Jari-jari tangan sebelah lagi memetik atau menekan pada tali-tali di bahagian leher untuk mengeluarkan berbagai-bagai pik. Dalam kesenian Betawi, Instrumen ini menjadi salah satu instrumen yang penting dalam pentas wayang kulit dan topeng Betawi. Nama saya Tanji Jie. Saya akan mengenali alat muzik tradisional Melayu yang paling tua serta paling luas penggunaannya iaitu Gong. Gong telah dibahagikan ke dalam kategori ideofan yang dikenal sebagai jenis-jenis alat yang mana bunyinya dapat dihasilkan secara spontan melalui kaedah-kaedah seperti lahar, goyang dan ketukan mengikut keadaan dan bentuk semula jadi sesebuah alat itu. Gong diperbuat daripada besi bagi membezakan bunyi yang terhasil, logam lain seperti perak, emas, Timah atau tembaga akan diadunkan ke dalam gangsa bagi mendapatkan bunyi yang lebih dalam atau lebih lembut di Malaysia, jumpaan terawal bentuk gong adalah gendang dongson yang dijumpai di Batu Buruk, Terengganu. Di kalangan masyarakat Dayak Sarawak, terutamanya orang Iban, gong yang besar dikenali sebagai tawak. Gong yang lebih kecil dan nipis dikenali sebagai bebendai dan paling kecil ialah enggeromong. Gong banyak digunakan dalam upacara-upacara masyarakat Dayak, terutamanya semasa perayaan Hari Gawai, majlis perkahwinan dan juga semasa kecemasan. Tarian gajak misalnya menggunakan gong sebagai alat muzik utama. Selamat sejahtera, nama saya Yi Jingwen. Alat muzik tradisional masyarakat Melayu seterusnya ialah Chana. Canang merupakan sejenis alat muzik dalam keluarga gong yang berukuran kecil. Ia berperanan sebagai alat penanda masa dalam ensemble paluan tradisional yang terdapat di Kelantan. Dalam konteks persembahan yang berhubungan dengan teater tradisional, ia disertakan secara berpasangan iaitu canang ibu dan anak. Pada masa kini, terdapat dua jenis canang yang dihasilkan adalah diperbuat daripada besi dan gangsa. Pemalu canang dibuat daripada kayu seperti stick drum. Bahagian tepi canang melengkung ke dalam, manakala bahagian muka canang mempunyai tempoh kecil. Canang disusun di atas para hias dan dipalu. Bahagian yang dipalu ialah bahagian tempoh canang. Biasanya, canang dimainkan secara berpasangan manakala canang juga digunakan sebanyak empat biji dilaraskan mengikut sistem diatonik yang mempunyai pik suara yang tepat. Walaupun saiz canang kecil, tetapi ia juga boleh menghasilkan bunyi kesan daripada tinta balas pada rangka badan. Pemalu canang juga digunakan untuk mengetuk pada bahagian yang membocor lalu menghasilkan bunyi atau gemar. Selain daripada itu, canang juga sering digunakan dan dimainkan dalam pelbagai majlis kerajaan, majlis perkahwinan dan persembahan muzik atau tarian tradisional seperti gamelan, wayang kulit dan wayang Melayu. Hai, nama saya Luk Gintong. Saya berumur 20. Saya akan bercakap tentang angklung instrumen yang saya pilih untuk tugasan ini. Angklung merupakan sejenis alat muzik yang diperbuat dari bulu. Pada kebiasaannya, permainan muzik angklung dipersembahkan secara berkumpulan untuk majlis kerayaan dan juga iringan tarian seperti kuda kepang dan barongan. Angklung di Malaysia dibawa oleh pengira dari Ponorogo yang mempersembahkan barongan tahun 1922. Angklung adalah kesenian suku Sunda di Jawa Barat Indonesia. Ia turut popular di negara jiran. Angklung diperkenalkan ke Thailand pada awal abad ke-20 dan ke Malaysia setelah tamat konfrontasi. Angklung kini dimainkan secara meluas di Malaysia serta Filipina sebagai sebahagian dari Orkestra Zelefon Bulu. Selamat sejahtera, nama saya Tan Su Suang. Ongpang adalah sejenis alat muzik yang tergolong dalam kumpulan alat gendang. Alat muzik ini berasal dari dunia Arab dan dipercayai dibawa masuk ke tanah Melayu sama ada ketiga zaman Kesultanan Melaka oleh petanggan India Muslim atau melalui Jawa Badak abad ke-13 oleh petanggang Arab. Ia terbuat dari sekeping kulit sapi atau kambing yang dilekatkan menggunakan paku pada kayu yang telah dibentuk dalam bentuk bulat. Kompang biasanya dimainkan ketika tuduh bersilat, berdiri atau berjalan. Pemain memegang kompang dengan satu tangan dan memukul kompang dengan tangan yang lain. Ia adalah rebana tradisional yang dimainkan secara berkumpulan melalui gerakan saling untuk menghasilkan pelbagai irama sepatian. Terdapat tiga paluan digambungkan untuk menghasilkan paduan bunyi yang berharmoni. Tiga kumpulan baluan tersebut dipanggil melalui, menghilang dan meningkat. Selain itu, kompang digunakan secara meluas dalam pelbagai acara sosial, dari perbarisan hari kebangsaan dan acara rasmi hingga majlis pergaduhan dan pertandingan bola sepak. Selamat sejahtera, nama saya Shirley Tan Yen Ching. Alat muzik yang saya pilih ialah serunai. Serunai adalah sejenis alat muzik tube yang terdiri daripada tiga bahagian iaitu kecopong, batang dan nali. Panjang badannya adalah antara 12 hingga 18 inci. Bahagian unik dari serunai adalah badannya yang berbentuk kon dan hujungnya yang mengembang untuk memperbesarkan kelatangan suara. Pada asalnya, serunai diperkirakan datang dari nama Shunai dan merupakan perkembangan dari alat muzik pungin dalam tradisional India. Setelah alat tersebut dikenal luas di dataran tinggi Minangkabau, serunai dikembangkan menjadi alat muzik tube tradisional yang tersendiri dan turut merebak ke seluruh Malaysia. Ia ya, biasanya dimainkan dalam upacara perkahwinan, penghulu atau dimainkan dengan bebas. Muzik serunai juga masuk untuk mengiringi pertunjukan pencah silat Minang. Serunai bukan sahaja boleh dimainkan secara sendirian, tetapi juga dapat digabung dengan alat muzik tradisional lain untuk menghasilkan irama tradisional khas Minang dan perpaduan bunyi. Nama saya Si Wan Chi, Alat muzik yang saya pilih ialah jendang. Jendang merupakan sebuah alat muzik Melayu dalam keluarga cederang. Jendang mempunyai banyak pelbagai saiz dan kegunaan. Sebagai contoh, ada jendang yang digunakan untuk persilatan bagi orang Melayu. Bukan ini sahaja, ada jendang digunakan untuk tari menari dan ada juga yang digunakan untuk menyambut perayaan atau pertabaran diraja. Jendang terbahagi kepada dua jenis iaitu jendang ibu dan jendang penganak. Selain itu, jenang merupakan salah satu alat muzik yang diperbuat daripada kayu yang baik dan kulit binatang seperti kebau, kambing atau lembu. Jenang dihasilkan dengan menebut sebatang kayu iaitu kayu nangka. Setiap jenang mempunyai dua muka kulit binatang yang diikat pada jendang dengan menggunakan rotan atau tali. Kedua-dua permukaan itu menggunakan kulit yang berbeza bertujuan untuk mendapatkan bunyi yang berbeza antara satu sama lain. Dalam dua-dua kemukaan jendang, satu bahagian menggunakan kulit kambing dan satu lagi menggunakan kulit lebu. Seterusnya, jendang boleh dimainkan bersama-sama serunai, gong dan alat muzik yang lain kerana bunyi jendang boleh dimanipulasi mengikut keadaan. Jenang merupakan satu alat muzik yang sangat penting bagi memainkan muzik wayang kulit, jenang keling, silat dan muzik tradisional yang lain. Salam sejahtera. Nama saya Tamsian dan hari ini alat muzik saya pilih ialah rebana. Rebana ialah alat muzik jenis gendang dan dikategorikan sebagai alat muzik membranofon. Alat muzik ini terdiri daripada satu bingkai berbentuk bulat separa kon seperti cawan atau mangkuk dan mempunyai saiz ketebalan dan diameter yang berbeza. Bahagian atas gendang dibuat dari kulit kambing <tong> yang diikat dengan rotan atau diikat pada bingkai kayu dan sering diketatkan dengan menekan sekeping rotan ke dalam rim dalamnya. Bingkai rebana diperbuat daripada kayu nangka, kelapa, sena atau merbau tetapi kebiasaannya kayu nangka menjadi pilihan utama kerana kayu tersebut lebih berkualiti. Kualiti bunyi dan mnemonik yang dihasilkan oleh sesebuah rebana bergantung kepada saiz, ketebalan bingkai, jenis kulit dan kayu serta cara paluan tangan. Kebiasaannya, rebana terdiri daripada beberapa pasang dan menghasilkan rentak yang bertelingkar. Rebana dimain dengan paluan tangan dan rebana bersaiz besar seperti rebana ubi dimain dengan menggunakan pemukul kepala berbalut kain atau getah. Rebana digunakan untuk mengiringi lagu-lagu budaya. Terdapat beberapa pelbagai jenis rebana. Antaranya ialah rebana ubi, rebana kencing, rebana penganak, rebana pengerum. Ini adalah akhir video kami dan harap anda menikmatinya. Sekian terima kasih.